Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilhu fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Yang dikasihi ashabul fadilah, tuang-tuang imam, tuang-tuang bilal, pengurusi masjid, ahli jawatan kuasa, al-fadil, al-akh, al-karim, Ustaz Abdul Hakim Uthman, fidhahullahu subhanahu wa ta'ala. Seterusnya muslimin, muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, sama-sama kita memanjatkan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana pada pagi yang mulia ini dapat sama-sama kita berada di dalam majlis ilmu, yang mana kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar majlis ilmu yang kita adakan pada pagi yang mulia ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga kita berdoa kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala memberi kekuatan kepada kita untuk menghabiskan buku fiqh darah haid nifas dan istihadhah pada hari ini. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama sekali, sebenarnya saya ni orang Terengganu. Saya kena guna bahasa Terengganu. Waktu saya bagi tahu banyak kali dah. Setiap kali saya kuliah di Selangor, saya kata saya tak pandai cakap Selangor. Saya pandai cakap Terengganu je. Okey. Ha, jadi orang yang nak jemput kuliah di Selangor, saya bagi tahu syarat nak suruh saya kuliah boleh. Tapi saya tak boleh nak tukar bahasa saya tak pandai. Jadi saya kena guna bahasa Terengganu saja. Kalau terima, alhamdulillah, saya akan terima. Okey, jadi pada hari ini saya akan guna bahasa Terengganu. Okey, itu yang pertama. Yang keduanya, buku yang kita pegang ni sebenarnya adalah terjemahan daripada satu kitab yang cukup masyhur lah, nama kitab At-Taqirat As-Sadidah. Okey, saya terjemah sebenarnya adalah terjuang untuk program-program daurah lah sebenarnya. Kerana program daurah tidak lama lah, sekejap je kita mengambil masa kan. Jadi perbincangan kita kena cari buku-buku yang ringkas tapi padat. Okey, itu yang kedua. Yang ketiganya, kitab Taqirat As-Sadidah adalah kitab fiqh menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i. Mazhab Imam Syafi'i adalah di antara mazhab mu'tabar. Okey, mazhab Imam Syafi'i di antara mazhab mu'tabar. Maksud mazhab mu'tabar, mazhab yang diambil kira. Bukan mazhab yang dipandang syad. Mazhab mu'tabar, mazhab Imam Syafi'i. Dan mazhab Imam Syafi'i diamalkan diamalkan pada banyaklah negara-negara Islam, bukan hanya di Malaysia, bahkan ada sebahagian daripada negara Arab beramal dengan mazhab Imam Syafi'i. Okey, yang pertama, mazhab Imam Syafi'i adalah mazhab mu'tabar. Yang keduanya, mazhab Imam Syafi'i diamalkan di banyak negara Islam, maka hukum yang disebut dalam mazhab Imam Syafi'i juga hukum mu'tabar dan bukanlah asing untuk diamalkan. Jadi perbincangan kita sekarang ni daripada kitab At-Taqriratus Sadidah adalah memahami darah wanita menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i. Dan mungkin anda akan sebut juga secara ringkas pandangan-pandangan mazhab yang lain. Jadi bukanlah maksudnya kita tidak sebut langsung pandangan mazhab lain, tapi kita fokus kepada mazhab Imam Syafi'i. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita terus pergi kepada buku ni. Jadi anda tengok yang hadir ni ramai rasanya pelajar penuntut ilmu, pelajar-pelajar kan. Jadi kita kena tengok juga mustawa tahap. Sebab kita nak hura lagu mana. Kalau kita tengok mustawa pelajar talabatul ilm, kita akan banyak guna kaedah.
kita akan guna kaedah. Mungkin berbeza dengan kita bagi penerangan kepada orang awam. Jadi orang awam hanya sekadar untuk mengetahui. Tapi bagi penuntut ilmu bukan hanya sekadar untuk mengetahui, bahkan kita kena tahu alasan-alasan. Kenapa kau hukum dia begini, kenapa kau hukum dia begini. Okey. Kita pergi kepada muka surat 1, bahagian yang pertama, bahagian haid. Kata pengantar kita tak baca. Aluan penterjemah kita tak baca. Muqaddimah pengarang kita tidak baca. Kita terus pergi kepada bahagian 1, bahagian haid. Okey. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu lagi sebelum lagi pada kita baca, kena sebut juga. Sebenarnya kalau sebut kata fik darah wanita ni adalah memahami darah wanita. Kalau orang puan memang hak dia. Ada pun orang lelaki bukan hak dia. Jadi orang lelaki susah sikit lah sebab bukan hak dia. Dan apa orang lelaki mari belajar juga. Okey, orang lelaki ketua dalam keluarga. Pada hari ini hak yang tidak berkahwin, suatu hari nanti dia berkahwin. Apabila dia berkahwin, dia tidak berkahwin dengan lelaki. Sebab kita bukan golongan LGBT. Kita akan berkahwin dengan perempuan lelaki. Jadi apabila dia berkahwin dengan perempuan, maka orang puan, isteri dia saat ni, mengalami haid. Menjadi kewajipan kepada suami, ajar isteri. Okey, itu yang pertama. Kalau suami tidak mengetahui, dia kena biarkan isteri pergi belajar. Okey. Apabila kita nikah, boleh anak. Ada anak lelaki, ada anak puan. Anak puan kita pula. Kita sebagai ayah, menjadi kewajipan kepada kita, ajar anak kita. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun ar-ra'iyyati. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, setiap kamu adalah pemimpin dan setiap pemimpin akan disoalkan tentang orang yang berada di bawah yang menjadi rakyat dia. Okey. Jadi orang lelaki kena tahu jugalah. Orang puan jelah dia kena tahu kerana benda ni adalah benda yang berlaku kepada diri dia. Sebenarnya bab haid memang kalau orang yang tidak bermasalah mudah je sebenarnya kalau yang tidak bermasalah. Tapi yang apabila berlaku perempuan bermasalah, Allah Rabbi. Jadi ini jadi payah selalu. Okey, kita pergi kepada bahagian 1, bab haid. Bab yang pertama, ta'rif haid. Ta'rif haid dari segi bahasa ialah mengalir. Dikatakan pada bahasa pada darah hadal wadi, apabila lembah mengalir. Okey, sekarang ni kita nak sebut penggunaan perkataan al-haid dalam penggunaan bahasa Arab. Dia haidun dalam bahasa Arab dengan makna sayalan. Sayalan makna mengalir. Orang Arab dia akan kata lagu mana hadal wadi. Wadi ni maksudnya lembah. Tahu kan lembah? Lembah yang berada di antara dua bukit. Boleh faham tak bahasa? Boleh faham eh? Okey. Lembah yang berada di antara dua bukit itu dipanggil wadi. Jadi apabila hujan, maka air akan mengalir di dalam lembah tersebut. Orang Arab kata lagu mana? Hadal wadi. Okey, orang Arab kata lagu tu hadal wadi sebab makna dia hadal wadi aisalal wadi. Asalal wadi maksudnya wadi mengalir. Jangan kita letak makna hadal wadi hadha yahidu haidan. Jadi telah keluar darah haid wadi. Tak kena lagu tu. Kita kena tahu makna hadal wadi maksudnya wadi mengalir air. Okey. Itu makna dia pada penggunaan lughah. Okey, sekarang ni kita tak mau bincang hak yang maksud dia pada lughah. Kita nak makna dia pada istilah. Makna dia pada istilah adalah ad-damu al-khariju min aqsa rahimil mar'ah ala sabilis sihah. Maksudnya darah kebiasaan. Apa maksud darah kebiasaan? Darah ni bukan darah yang pelik lah. Darah kebiasaan. Kebiasaan bagi perempuan keluar darah ni. Di sana ada hadis yang diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hada syai'un katabahu Allahu ala banati Adam." Ini merupakan suatu perkara yang Allah Taala tetapkan ke atas anak perempuan Nabi Adam. Jadi perempuan apabila keluar darah haid tidak perlu takut. Jangan Allah Rabbi apabila keluar darah haid pergi jumpa mak dia, jumpa ayah dia minta maaf. Apa pula minta maaf ni? Sebab takut mati dah ni, sebab betul-betul darah ni. Dah. Tak perlu. Tak perlu takut. Sebab apa? Sebab darah haid adalah damu jibillah, darah kebiasaan. Benda tu memang normal berlaku kepada wanita. Okey. Itu yang pertama. Yang mana dia keluar daripada bahagian paling hujung daripada rahim perempuan. Perempuan dia ada rahim. Dia keluar daripada bahagian pangkal, hujung rahim perempuan,
ketika mana perempuan tu sihat, bukan kerana ada sakit dan bukan kerana ada penyakit. Okey. Huraian ta'rif dan mujibillah maksudnya darah kebiasaan. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hada syai'un katabahu Allah ala banati Adam. Ini merupakan suatu perkara yang telah ditetapkan oleh Allah Taala ke atas anak-anak perempuan Adam. Yang keduanya yakhruju min aqsa rahimil mar'ah. Terjemahan, keluar daripada bahagian paling hujung di dalam rahim seorang perempuan. Okey, darah haid dia berbeza dengan darah fasad. Berbeza dengan darah fasad yang mana ia keluar daripada bahagian paling hampir di dalam rahim seorang perempuan. Okey, perempuan dia ada rahim hak yang paling hujung, hak yang pangkal, ada hak yang dekat dengan pintu keluar. Nah, jadi kalau darah fasad dia keluar daripada bahagian lain, berbeza dengan darah haid. Ala sabil sihah maksudnya ketika dia sihat. Iaitu bukanlah disebabkan sakit ataupun ada penyakit. Okey. Tu definisi darah haid. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya secara ringkasnya darah yang keluar daripada kemaluan perempuan dia terbagi kepada tiga. Okey, kalau kita bincang darah perempuan, kita kena ingat keluar daripada kemaluan perempuan. Hak yang keluar daripada hidung dia, keluar daripada tangan dia, daripada kaki dia, dia jalan-jalan sepak seming, darah kaki. Hak tu kita tak cara dalam masalah ni. Hak yang kita cara adalah, hak yang kita bincang adalah hak yang keluar daripada kemaluan perempuan. Okey, darah yang keluar daripada kemaluan perempuan dia terbagi kepada tiga. Yang pertamanya haid, yang keduanya nifas, yang ketiganya istihadhah. Tiga. Nah, cuma ada sebahagian daripada ulama dia kata lagu mana pak, nah, ditambah satu lagi darah fasad. Okey, darah yang keluar daripada perempuan ada darah haid, ada darah nifas, ada darah istihadhah, ada darah fasad. Jadi pandangan kebanyakan ulama tiga je, sebab fasad dengan istihadhah sama je. Ada hak yang kata berbeza, ada hak yang kata sama. Okey, boleh faham? Okey, apakah perbezaan di antara darah fasad dengan darah istihadhah? Mengikut pandangan yang mengatakan darah fasad lain daripada darah istihadhah, perbezaannya adalah darah istihadhah tidak dikatakan darah istihadhah melainkan darah itu melepasi sebanyak-banyak haid ataupun sebanyak-banyak nifas. Sebanyak-banyak haid nanti kita akan bincang 15 hari. Darah 15-16 masih lagi keluar, maka darah tersebut dinamakan darah istihadhah. Sebanyak-banyak nifas menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i 60 hari. 60-61 keluar lagi, maka itu dinamakan sebagai darah istihadhah. Adapun darah fasad adalah darah yang bukan darah haid, bukan darah nifas dan bukan dia keluar melebihi daripada sebanyak-banyak haid dan sebanyak-banyak nifas. Okey, boleh faham? Perempuan umur dia baru 5 tahun. 5 tahun, tubik darah dah. Mazhab Imam Syafi'i, darah tersebut bukan darah haid kerana sekurang-kurang umur yang boleh keluar darah haid adalah 9 tahun. Dah darah benda tu, darah fasad nama dia. Okey, tu menurut pandangan yang membezakan di antara darah istihadhah dengan darah fasad. Tapi pandangan hak yang majoriti ulama, kebanyakan ulama dalam mazhab Imam Syafi'i adalah darah istihadhah dengan darah fasad sama. Kita nak kata darah fasad pun tak apa, nak kata darah istihadhah pun tak apa. Tak ada masalah. Okey. Kalau kita tengok kepada pandangan yang kedua yang mengatakan ada perbezaan, perbezaan di situ hanya perbezaan pada nama sahaja. Perbezaan pada lafaz sahaja. Okey, panggil khilaf lafzi kalau kita belajar dalam istilah fiqh, ulama fiqh, khilaf lafzi sahaja. Manakala pada amalinya tak ada khilaf. Maksudnya sama ada kita kata darah tu darah istihadhah ataupun darah fasad, tetap perempuan wajib kena puasa dan wajib kena sembahyang. Hanya berbeza pada sudut nama sahaja. Daripada sudut perbuatan sama je. Okey, darah dia umur dia 5 tahun, tubik darah, darah dia sebagai contoh. Okey, darah fasad. Kalau okey, darah fasad. Jadi kalau dia mumayyiz dah, kalau perempuan tu umur 5 tahun mumayyiz dah, dia boleh sembahyang, dia mumayyiz. Dia mumayyizah dah, dia boleh sembahyang. Dan sebab darah fasad. Okey, boleh faham kan? Ketika mana perempuan melepasi sebanyak-banyak haid 15 hari, darah dia darah istihadhah. Wajib kena sembahyang. Nah, jadi darah fasad dengan darah istihadhah dia tidak menghalang kewajipan solat. Tidak menghalang kewajipan puasa. Sama je hukum dia. Okey. Nah, jadi kita ambil istilah yang mudah lah. Darah yang keluar daripada perempuan ada tiga. Yang pertamanya haid, yang keduanya nifas, yang ketiganya istihadhah. Okey. Kita pergi lagi. Bab yang kedua, nama-nama haid. Haid mempunyai 15 nama. Yang mana sebahagian ulama mengumpulnya dalam ungkapan kata berikut.
lil haidhi asyratu asma'in wa khamsatuha haidun mahidun mahadun tamsun ikbaru tamsun iraqun firakun ma'adha dhahikun darsun dirasun nifasun qur'un i'saru. Haid mempunyai 15 nama. Dalam bahasa Arab ada 15 nama bagi darah haid. Yang pertamanya haid, yang keduanya mahid, yang ketiganya mahad, yang keempatnya tams, yang kelimanya ikbar, yang keenamnya tamsun, yang ketujuhnya iraq, yang keempatnya firak, yang ke yang keempat yang ke deh lapangnya ada, yang kesembilan dhahik, yang kesepuluh dars, sebelah diras, yang ke-12 nifas. Tu dah 12. Haid, mahid 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Okey, yang ke 14 qur'un, yang kelimanya yang ke-15nya i'sar. Okey, tu nama-nama haid. Okey. Tempoh masa haid. Sebenarnya dalam perbahasan haid, okey, mungkin penuntut ilmu penting dalam masalah ni. Mungkin akan datang sebahagian lagi pada kita mungkin dapat membimbing daurah, dapat ajar orang pula. Maka anda kena tekang beberapa perkara. Dalam perbahasan haid sebenarnya ada empat perkara yang penting dalam perbahasan haid. Yang pertamanya adalah hukum hakang yang berkait dengan haid. Apakah benda yang tidak boleh dilakukan oleh perempuan yang haid? Semayang, puasa, okey, itu maksudnya hukum hakam yang berkait dengan haid. Itu yang pertama. Yang keduanya adalah tempoh umur haid. Bilakah dihukumkan darah yang keluar daripada perempuan, darah tersebut adalah darah haid? Umur dia berapa? Okey, dua. Yang ketiganya, tempoh darah. Dia ada tempoh darah terbahagi kepada tiga. Ada sekurang-kurang, ada sebanyak-banyak dan ada kebiasaan. Yang keempatnya adalah tempoh suci. Ada tempoh sebanyak-banyak suci, ada kebiasaan suci dan ada sebanyak-banyak suci. Ada sekurang-kurang suci, ada kebiasaan suci dan ada sebanyak-banyak suci. Okey, ini empat perbahasan yang penting dalam perbincangan darah wanita, bab haid. Yang pertamanya hukum yang berkaitan dengan darah. Apakah yang diharamkan kepada perempuan ketika keluar darah haid? Yang keduanya adalah umur tu. Bilakah dihukumkan darah yang keluar daripada perempuan itu adalah darah haid? Umur dia berapa tahun? Okey, yang ketiganya adalah tempoh darah itu sendiri. Ada sekurang-kurang, ada hak yang paling banyak dan ada hak yang kebiasaan. Yang keempatnya tempoh suci. Okey, tempoh suci, ada sekurang-kurang suci, ada sebanyak-banyak suci dan ada kebiasaan suci. Okey, ini empat perbahasan yang penting. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, perbahasan yang pertama yang penting yang kita nak bincang adalah tempoh masa haid. Sekurang-kurang tempoh haid ialah sehari semalam, iaitu 24 jam. Sebanyak-banyak tempoh haid ialah 15 hari, 15 malam. Ketiganya, kebiasaan tempoh haid ialah 6 atau 7 hari serta malam. Okey, itu kebiasaan haid. Sebagaimana ungkapan pengarang kitab Matan Az-Zubad. Matan Az-Zubad adalah satu matan yang berbentuk syair dalam mazhab Imam Syafi'i, yang dikarang oleh seorang ulama besar dalam mazhab Imam Syafi'i yang dikenali dengan Imam Ibn Ruslan. Biasanya orang nak mendalami mazhab Imam Syafi'i, apa matan ni? Yang mana dalam kitab ni dia sebut imkanuhu min ba'di tis'in wal aqal yaumun wa laylatun wa aktharul ajal khamsun ila asharatin wal ghalibu sittun wa illa sab'atun tuqaribu. Maksudnya boleh datang haid setelah 9 tahun. Ha, tu dipanggil umur yang boleh dihukumkan darah yang keluar daripada perempuan tu adalah darah haid. Dan sekurang-kurang tempoh haid ialah sehari semalam. Sebanyak-banyak tempoh haid ialah 15 hari, 15 malam. Kebiasaan tempoh haid ialah 6 atau 7 yang hampir lebih kurang dah. 6 hari lebih sikit ataupun dekat-dekat 7 ataupun 7 hari. Okey. Mudah kan? Mudah kan? Tapi kalau rasanya kalau kita baca lagu tu pakai beli buku balik baca rumah sendiri je sebenarnya. Okey, betul. Sebenarnya dia perlu kena huraikan secara panjang. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, ana akan huraikan secara panjang sikit. Patut sekiranya ada kemusykilan, boleh ajukan soalan. Ada kemusykilan, boleh ajukan soalan. Soalan dua, sama ada dengan lisan dulu ataupun dengan tulisan. Okey, tulis buat apa? Kalau boleh dengan lisan, lisan dulu. Tapi bukan semua orang berani kan? Tanya kan? Betul tak gitu? Allah Rabbi. Kadang-kadang dia boleh nak cakap duduk depan orang. Macam Ana duduk sini pun, mula-mula nak duduk depan lagu ni Allah debor gitu. Macam tsunami rasa bumi. Tapi dah lama, okey, tak ada masalah. Jadi, nak tanya sama ada tanya dengan tulis ataupun tanya dengan mulut teru. Boleh, tak ada masalah. Ada apa-apa kemusykilan yang berkaitan dengan darah wanita, InsyaAllah kita akan jawab sekadar kita mampu.
Kalau perlu kepada dalil, insyaAllah kita akan jawab bersama dengan dalil. Anda tidak akan sentuh dalil terlalu banyak kerana masa singkat. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, yang pertamanya tempoh haid. Tempoh haid dia ada tempoh sekurang-kurang, ada tempoh sebanyak-banyak dan ada tempoh kebiasaan. Okey, kebiasaan haid 6-7 hari. Kalau kita tanya ramai orang puan wanita, orang puan terkandung ah, perempuan. Ha, gitu. Okey, kalau kita tanya ramai wanita, dia akan kata kebanyakan haid orang puan wanita 6-7 hari. Kebanyakan lagu tu. Kebanyakannya 6-7 hari. Okey, tu kebiasaan. Sekurang-kurang darah haid adalah sehari semalam. Yang dimaksud dengan sehari semalam adalah 24 jam. Sekurang-kurang. Paling kurang. Jadi kalau perempuan tu keluar darah tak sampai pun 24 jam, maka darah tersebut bukanlah darah haid. Darah tersebut dinamakan sebagai darah fasad ataupun darah istihadhah. Okey, boleh faham? Sebagai contoh, wanita ni nama dia benda, taklah nama dia, kalau orang Terengganu, orang dulu dia ada nama Kembang. Sebagai contoh. Ha. Okey, orang puan ni nama dia Kembang. Okey, Kembang ni dia keluar darah pada hari Isnin mulanya pukul 8 pagi. Bukan 8 pagi Isnin. Pukul 6 pagi Selasa berhenti dah darah. Jadi baru 22 jam. Okey, betul tak? Baru 22 jam. Maka darah tersebut bukanlah darah haid. Darah tersebut adalah darah istihadhah. Sebab sekurang-kurang darah haid adalah 24 jam. Okey, boleh faham? Kalau darah tu tidak cukup 24 jam, maka darah tersebut bukanlah darah haid. Okey, satu masalah. Yang kedua, anda cuba susung untuk mudah ingat. Apabila darah keluar daripada perempuan, walaupun tidak cukup sehari semalam, perempuan tu tidak boleh dah sembahyang, tidak boleh dah puasa. Okey. Jadi apabila kita kata sekurang-kurang darah haid adalah 24 jam. Kita kena hurah masalah yang kedua ni kerana kita bimbang ada perempuan faham. Jadi apabila keluar darah tak cukup lagi 24 jam, kena sembahyang lagi lah. Okey, boleh faham? Okey, sebenarnya hak ni adalah silap. Tapi ada orang hak yang berpandangan tersebut. Oleh kerana dia faham sekurang-kurang adalah sehari semalam. Jadi sebelum cukup sehari semalam, bukan lagi dikirakan sebagai darah haid. Jadi apabila darah keluar pada pukul 10 hari Isnin, pukul 11, 12, pukul 1 masuk Zuhur, dia kata kena sembahyang dulu. Sebab 10 ke 11, 1 jam. 12, 1. Baru 3 jam dia kata tak sampai lagi 24 jam. Sebab sekurang-kurang haid 24 jam. Okey, sebenarnya adalah tidak betul. Hak yang betulnya adalah apabila keluar darah, maka tidak boleh sembahyang walaupun belum lagi mencukupi 24 jam. Okey, boleh faham? Bukankah darah haid sekurang-kurangnya 24 jam? Betul. Kata ulama, sekurang-kurang darah haid adalah 24 jam. Tapi ketika keluar darah, darah masih sedang keluar, secara zahirnya, okey, ini dipanggil hukum secara zahir. Secara zahir, apabila darah tu keluar, darah tu akan berterusan sehingga cukup 24 jam. Sebab apabila keluar darah, yang boleh kita hukum darah tersebut adalah darah haid, maka tidak boleh dah perempuan tersebut melakukan perkara yang diharamkan kepada perempuan yang keluar darah haid. Okey, boleh faham ke tak? Boleh faham eh? Jelas eh? Ulang sekali lagi. Jadi sekurang-kurang darah haid 24 jam. Kalau tidak cukup 24 jam, bukan darah haid. Tapi bukanlah bermakna perempuan yang keluar darah belum lagi sampai 24 jam tapi darah sedang keluar. Darah sedang keluar. Tidak dihukumkan haid, bukan? Bahkan terus dihukumkan haid. Dihukumkan haid kerana secara zahirnya apabila darah sedang keluar, dia akan berterusan sehingga cukup 24 jam. Okey, kita hukum secara zahir. Okey, boleh faham? Secara zahir, bahasa Ganu zahir ya. Secara zahir, kita hukum secara zahir sahaja. Okey, boleh faham? Hak yang kata kalau tak cukup 24 jam bukan darah haid adalah ketika mana darah tu berhenti sebelum cukup 24 jam. Dua perkara yang berbeza. Okey, berapa dah dua perkara? Yang ketiga. Darah yang keluar 24 jam, hak yang kata sekurang-kurang haid, dia ada dua cara keluar. Yang pertamanya darah keluar secara berterusan. Yang keduanya darah keluar secara putus-putus.
Okey, ada perempuan darah dia keluar secara berterusan. Faham tak maksud berterusan? Katakanlah darah mula keluar pada pukul 8 pagi Isnin. Isnin, hari Isnin. Okey, boleh faham? 8 pagi Isnin. Allah Rabbi, payuh bahasa tak sama kan. Tak apa, bahasa Melayu lagi. Okey. Pukul 8 pagi Isnin, maka darah tu keluar ada semua sampai pukul 8 pagi Selasa. Maka cukup 24 jam. Okey, itu darah keluar secara berterusan. Okey, lagu mana perempuan nak tahu darah tu keluar secara berterusan ataupun tidak? Ada darah bermakna darah keluar secara berterusan. Dia ada darah dua. Yang pertamanya darah keluar sampai ke luar. Kalau dia pakai tuala dia, ada di tuala dia. Okey, boleh faham? Yang keduanya, darah tak tubik di tuala. Tapi kalau dia cek ada darah. Dia cek dengan ngorek telinga. Tahu ngorek telinga kan? Hak yang kita ngorek telinga, kapah kan? Dia cek ada darah. Okey, dikirakan darah masih lagi ada. Okey, boleh faham? Jadi, dikatakan darah tu masih lagi ada. Yang pertama, darah keluar, duduk. Kalau dia pakai tuala, dia ada tuala dia. Yang keduanya, dia pakai tuala, tak ada di tuala dia. Tapi kalau dia cek, darah ada. Maka dihukumkan darah masih lagi ada. Okey, boleh faham? Jadi, darah tu keluar, ada, cukup 24 jam. Maka darah tersebut adalah darah haid. Okey, yang keduanya, darah keluar secara putus-putus. Dia ada juga orang puang darah keluar secara putus-putus. Sekali ada, sekali tak ada. Macam cik semua dah. Sekali ada, sekali tak ada. Sekali ada, sekali tak ada. Okey. Jadi kalau darah keluar secara putus-putus, perempuan kena kira tempoh darah di dalam lingkungan 15 hari. Kalau cukup 24 jam, maka darah tersebut dihukumkan sebagai darah haid. Kalau tidak cukup 24 jam, maka bukan darah haid. Boleh faham? Sebagai contoh, kita ambil dalam hari Sabtu sehingga hari Jumaat berlaku. Sabtu sehingga Jumaat, 7 hari. Hari Sabtu dia keluar, katakanlah keluar 4 jam. Hari Ahad 4 jam, hari Isnin 4 jam, hari Selasa 4 jam, hari Rabu 4 jam, sampai ke hari Jumaat. 7 hari 4 jam, 4 jam. Okey, 7 kali 4, berapa? 28. Lebih tak daripada 24 jam? Lebih. Maka darah tersebut dihukumkan sebagai darah haid. Okey, kalau darah keluar secara putu-putu, mesti kena kira tempoh darah dalam lingkungan 15 hari. Kalau cukup 24 jam, maka darah tersebut dihukumkan sebagai darah haid. Kalau tak cukup 24 jam, darah tersebut dihukumkan sebagai darah istihadhah. Tapi sebenarnya perbincangan ini memang cukup panjang. Ana akan cuba ringkaskan perbincangan. Perbincangan ini memang cukup panjang. Nanti orang puan akan faham lagu mana perbincangan ini cukup panjang. Ada soalan? Okey, boleh. Waalaikumsalam. Okey, faham tak soalan? Soalan tak faham lah. Ana pun cuba perhati sebab jauh takut tak dengar kan. Okey, Ana cuba bagi tahu dulu soalan betul tak? Sekarang ni, apabila keluar darah, kita bagi tahu tadi, tak boleh sembahyang. Walaupun tak cukup lagi 24 jam. Okey, andai kata perkara tersebut berlaku pada bulan Ramadan. Darah keluar, jadi bermakna kita tidak boleh puasa. Okey, boleh faham? Tiba-tiba, darah tersebut berhenti sebelum cukup 24 jam. Jadi kita tak puasa sekarang ni. Bukan kita orang puang. Okey, orang puan tak puasa. Jadi, dah cukup 24 jam. Jadi, bermakna bukan darah haid. Kena qada balik ke puasa. Ya, kena qada. Bukan setakat darah tersebut, darah istihadhah wajib kita kena qada. Bukan kalau darah haid pun wajib kena qada. Okey, boleh faham? Sama ada darah haid ataupun darah istihadhah tetap wajib kena qada. Sepakat ulama' tanpa ada khilaf. Dalam masalah puasa apabila perempuan tinggal kerana datang haid, maka wajib kena qada balik. Okey, boleh faham kan? Okey, masalah solat wajib kena qada semula. Tapi sebenarnya nanti saya akan cerita perkara tersebut. Sebab anak kata banyak perbincangan yang perlu kita bincang dalam masalah ni. Akan sampai. Okey, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala.
Kita ada darah yang keluar secara berterusan. Jadi kalau darah keluar secara berterusan, rasanya bukanlah suatu yang payah untuk kita tentukan 24 jam. Okey, nanti soalan anda akan jawab lepas daripada ni ya. Kita impun dulu soalan. Okey. Kalau darah keluar secara putu-putu, dok gerok lagi sampai sini baru dok gerok lagi. Panjang lagi sebenarnya. Okey, tak apa. Kita akan bincang. Kalau darah keluar secara putus-putus, maka kena campur tempoh keluar darah di dalam lingkungan 15 hari. Kalau cukup 24 jam, darah tersebut adalah darah haid. Kalau tidak cukup 24 jam, darah tersebut bukanlah darah haid. Okey. Apabila kita bagi tahu lagu tu, dia akan timbul beberapa soalan bagi perempuan yang berfikir. Kalau orang perempuan tu dia berfikir, okey, kalau orang puan tu berfikir, dia akan fikir yang pertama sekali. Yang pertama, apabila darah keluar katakanlah 4 jam. Okey, kita kata 4 jam darah keluar. Tiba-tiba darah berhenti. Okey, sebelum daripada kita bagi masalah ni, kita masalah lain dulu. Biasanya apabila kita bagi tahu kalau darah berhenti, kena kira tempoh darah. Orang puan pun akan timbul satu kemusykilan bagi orang yang yang mengalami hal ni. Dia kata, adakah perempuan tu kena cek setiap waktu darah? Betul tak gitu? Allahu Rabbi. Kena cek setiap waktu ke? Ha. Dia akan timbul soalan tu. Okey. Yang pertama sekali, syarak tidaklah membebankan kepada kita melainkan sekadar kita mampu sahaja. Tidak diwajibkan kita cek setiap waktu. Kalau cek setiap waktu, Allahu Rabbi, kerja dia tu je lah. Kerja benda ni. Suri rumah, tak ada nak jadi suri rumah dah. Kerja pakai cek darah je. Sebab darah tu baik tak berhenti. Okey, dia tidak diwajibkan cek setiap waktu. Bila kau perlu cek, reti tak cek? Cek reti cek. Ha? Benda dipanggil? Panggil benda bahasa sini. Tolong kau bawa sikit. Ha? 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 Apa eksa? Okey, periksa darah. Okey. Ada tahu cek? Ah, tahu, orang tahu baik. Okey, periksa darah. Adakah kena periksa setiap waktu? Kalau periksa setiap waktu, Allahu Rabbi. Lapor untuk lelaki dia, lapor suami dia, anak. Dan mak pun mana? Mak dah cek darah. Jadi tidak diwajibkan cek setiap waktu. Dah bila kau wajib kena cek? Okey, yang pertama apabila dirasa darah berhenti. Kalau dirasa darah berhenti, cek. Okey, boleh faham? Itu yang pertama. Dah orang puan rasa dak darah berhenti. Ada orang puan rasa, mungkin ada orang puan dak rasa. Ha, kalau orang puan je dok suka main game, dok rasa lah. Betul tak? Sungguh. Kadang-kadang dok main game ni, perut lapar dok rasa. Bukan orang puan, orang lelaki pun sama. Mak dia panggil, mari makan nasi. Dia dok galik main game. Dak sedar, mak dia panggil. Betul tak gitu? Ha, memang kalau duduk main game, duduk main WhatsApp, Facebook, memang tak sedar lah. Tapi kalau perhati, mungkin dia sedar. Darah tak ada. Okey, yang pertama. Apabila darah berhenti. Yang keduanya, apabila masuk waktu sembahyang. Sekarang ni, ada darah, tidak boleh sembahyang. Tak ada darah, wajib kena sembahyang. Jadi apabila masuk waktu sembahyang, dia kena cek. Kalau rasa darah keluar, dah ya cek lah. Eh, macam darah tak ada ni, ke ada lagi? Okey, cek lah. Apabila masuk waktu sembahyang. Awal waktu sembahyang, akhir waktu sembahyang. Dia kena cek. Okey, boleh faham? Melainkan kalau adat kebiasaan dia dah tujuh hari. Ha, tak perlu cek lah sebab adat kebiasaan lagu tu. Kalau orang yang adat dia tak sama. Kadang-kadang 3 hari, kadang-kadang 4 hari, kadang-kadang 5 hari, kadang-kadang 6 hari. Okey, dia cek ketika ada kemungkinan darah berhenti. Okey, boleh faham? Bukanlah mesti kena cek setiap waktu. Okey, jelas masalah. Yang kedua daripada perbincangan ni yang kita kena sebut adalah, okey, katakanlah kita contoh saat ni 4 jam. Kita tak payah contoh 4 jam, kita contoh lain supaya kita dapat masuk hukum masalah lain lepas daripada ni. Katakanlah 2 hari datang darah, tiba-tiba berhenti. Sama juga dengan masalah datang 4 jam berhenti. Ketika datang 4 jam, masa keluar darah, masuk waktu sembahyang, pada zahirnya adalah darah haid. Tidak boleh kita sembahyang. Okey, boleh faham?
Apabila berhenti, darah tu berhenti. Kalau sekiranya kali pertama berlaku dalam hidup dia, darah berhenti. Sebelum ni belum lagi pernah berhenti. Adakah dia mesti kena tunggu tempoh yang tertentu? Ataupun terus dia basuh, mandi. Kalau dia cukup 24 jam, kena mandi. Kalau tak cukup 24 jam, basuh saja. Ambil sembahyang dan sembahyang. Baik. Boleh faham tak soalan? Kemuskilan? Kita ambil satu-satulah. Takut pening. Okey, katakanlah orang puang ni keluar darah 5 jam. Okey, kita kata contoh 5 jam. Dia keluar pada pukul 1. Pukul 1 tengah hari. 1 masuk Zuhur, 2 darah ada. Dah wajib sembahyanglah. 3, 4, 5. Tiba-tiba darah berhenti. Okey, masuk waktu asar darah berhenti. Tu ambil 5 jam sahaja. Okey, boleh faham. Darah berhenti tak ada dah. Dia cek memang tak ada. Ambil ngorek telinga. Cek-cek tak ada. Okey, 5 jam. Okey, soalannya adakah wajib dia kena sembahyang asar ataupun dia kena tunggu tempoh yang tertentu untuk sembahyang asar? Okey, boleh faham ke tak? Kalau benda ni kali pertama berlaku, wajib dia kena basuh, ambil sembahyang dan sembahyang. Tidak boleh dia tunggu dalam tempoh yang tertentu. Tidak boleh dia tunggu sehari semalam. Tidak boleh dia tunggu 7 hari 7 malam. Tidak boleh dia tunggu 15 hari 15 malam. Okey, boleh faham? Apabila tak ada darah, wajib dia kena sembahyang. Okey, sandaran dia benda. Apakah dalil? Masalah ni anda kena sebut dalil. Sebab benda anda kena sebut dalil? Kerana di sana ada sebahagian menyebut bahawasanya kena tunggu 24 jam. Okey, boleh faham? Okey, jika kita tunggu 24 jam dulu. Orang puan biasa dengar tak yang kata kena tunggu 24 jam dulu? Ke tak biasa dengar? Biasa tak? Biasa? Okey, pandangan yang kata kena tunggu 24 jam adalah pandangan yang tidak betul. Okey, pandangan yang kata kena tunggu 24 jam adalah pandangan yang tidak betul. Menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i, menurut pandangan mazhab Maliki, Hanafi dan Hanbali. Empat mazhab tidak betul. Okey, boleh faham eh? Alasan dia tidak betul, apabila kita mengkritik satu pandangan, mesti kita kena datangkan dalil. Dalil kita adalah dua. Yang pertamanya Quran, hadis. Yang ketiganya adalah menurut kefahaman ulama muktabar. Okey, kita kena tengok dalil daripada Quran dulu. Okey, kita ambil dalil daripada Quran dulu. Ana ringkaskan perbincangan. Sebenarnya perbincangan ni memang cukup panjang. Ana buat beberapa etika berkenaan dengan permasalahan ni. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam Al-Quranul Karim ada ayat yang Allah taala berfirman, "Wa yas'alunaka 'anil mahid, qul huwa adza." Mereka itu bertanya kepada engkau ya Muhammad tentang darah haid. Kata olehmu ya Muhammad, darah ini adalah kotor. Adza makna kotor. Tahu tak makna kotor? Tak tahu kotor. Bahasa-bahasa sini dia kotor-kotor tau. Kotor. K-O-T-O-R. Kotor. Okey, boleh faham? Okey, mereka itu bertanya kepada engkau ya Muhammad tentang darah haid. Kata olehmu ya Muhammad, haid ni adalah kotor. Okey, sekarang ni Allah Ta'ala, okey, lagu mana cara istidlal, kaifiyatul istidlal daripada ayat. Allah Ta'ala mensifatkan darah haid sebagai kotor. Okey, boleh faham? Ketika tidak ada darah, ada tak lagi kotor? Ketika tidak ada darah, ada tak lagi kotor? Tak ada. Bila kau ada kotor apabila ada darah? Okey, boleh faham? Apakah yang menggugurkan perempuan daripada mengerjakan sembahyang? Haid, nifas. Darah haid dan darah nifas disifatkan dengan adha, kotor. Ketika tak ada darah, ada tak lagi sifat tersebut? Tak ada. Okey, boleh faham? Ketika tak ada, kenapa menghalang perempuan daripada menunaikan kewajipan sembahyang? Okey, boleh faham? Satu, ana ringkaskan dalil. Yang kedua, dalil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada seorang sahabiat, dikata lagu mana, fa idza aqbalat haydatuki fada'i as-salah wa idza adbarat fasalli waghtasili. Kata Rasulullah, faghtasili wa salli. Kata Rasulullah, apabila haid mung datang, apabila haid awak mari, apabila haid datang, maka tinggalkan sembahyang. Apabila haid pergi, maka hendaklah mandi dan sembahyang. Okey, boleh faham? Dalam hadis Rasul kata lagu mana? Apabila haid datang, mung kena sembahyang. Apabila haid pergi, mung kena mandi dan sembahyang. Mung kena basuh, mandi dan sembahyang. Okey, boleh faham?
Jadi sekarang ni apabila keluar darah, darah berhenti. Okey, ada tak pergi darah? Ada tak pergi? Maka benda yang dituntut oleh Rasulullah, sembahyang ke tak payah sembahyang? Sembahyang. Okey. Menanti dalam tempoh yang tertentu adalah menyalahi Quran dan menyalahi hadis. Okey, kita tengok pandangan ulama muktabar pula. Lagu mana ulama membincangkan masalah ni. Okey. Biasanya alasan yang digunakan oleh orang perempuan, wanita, apabila darah dia berhenti, dia kata tak boleh semayang lagi, tak boleh puasa lagi, kena tunggu dulu, kerana benda, kerana bimbang darah datang semula. Itu biasa. Okey, boleh faham? Tu kebiasaan yang dia takut-takut. Kalau bahasa Terengganu dia kata takut-takut darah mari mula. Ha, bahasa Terengganu. Boleh faham tak perkataan takut-takut darah mari mula? Ha, memang sesuai dengan orang puang. Ha, sebab orang puang memang jenis penakut. Letak takut-takut. Oh, oh sesuai sungguh. Ha? Bila darah berhenti dah apa-apa tak sembahyang lagi. Takut-takut darah mari semula. Okey. Kita guna kaedah sama. Kita tanya orang puang, eh dah takut-takut ke darah berhenti terus? Okay, boleh faham? Jadi ketika darah berhenti, perempuan akan menggunakan alasan, kenapa kau kena tunggu dulu, tak semayang lagi? Kerana bimbang darah mari semula. Okey, kita kata, tak bimbang ke darah berhenti terus? Okey, boleh faham? Boleh faham ke tak? Boleh faham eh? Okey, sekarang ni ada dua kebimbangan. Kebimbangan, nanti soalan apa ni? Kebimbangan yang pertama, darah mari semula. Kebimbangan yang kedua, darah berhenti terus. Betul tak begitu? Ada dua kebimbangan, ada dua ihtimal. Kalau dalam bahasa istilah ulama, ada dua kemungkinan. Kemungkinan darah datang semula, kemungkinan darah berhenti terus. Orang puan hanya melihat kepada kemungkinan darah datang semula, dia tidak melihat pun kemungkinan darah berhenti terus. Okey, dia apabila ada dua ihtimal, ada dua kemungkinan, maka kita kena tengok kemungkinan mana yang lebih kuat untuk kita menentukan hukum. Itu dalam kaedah fiqh. Dan dalam usul fiqh lagu tu, apabila bertembung dua dalil, kita kena tengok mana dalil yang lebih kuat. Okey, boleh faham? Okey, ada kemungkinan darah keluar semula, ada kemungkinan darah berhenti terus. Okey, kemungkinan mana yang lebih kuat? Kemungkinan darah berhenti terus. Sebab apa? Sebab ketika darah berhenti, pada zahirnya dia akan berhenti terus. Okey, darah mari berhenti. Ada darah ke tak sekarang ni? Tak ada darah. Tak ada darah adalah asal sekarang ni. Datang darah adalah benda yang baharu. Okey, boleh faham? Kemungkinan hak yang kuat adalah kemungkinan berhenti terus. Boleh faham? Kemungkinan berhenti terus adalah lebih kuat daripada kemungkinan datang semula. Okey, boleh faham? Sebab itulah daripada segi hukum, apabila berhenti darah, perempuan wajib kena sembahyang dan puasa. Okey. Anda awak bagi tiga dah dalil ya? Tu ringkas sahaja. Baik. Tafadhal. Okey. Okey, nanti anda buka soalan. Sebab kalau kita tengah ni, takut benda yang dalam kepala dia terhalang. Okey, nanti kita akan buka soalan. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, apabila kita menjelaskan hukum tersebut bertepatan dengan Al-Quran, bertepatan dengan hadis dan bertepatan dengan pandangan ulama muktabar, maka kita akan jumpa kaedah yang sesuai yang kita boleh letak pada permasalahan tersebut. Okey, untuk membantah pandangan yang mengatakan kena tunggu dulu kerana takut-takut kemungkinan darah keluar semula, sebenarnya perkataan tersebut ataupun tanggapan tersebut adalah salah kerana menyalahi kaedah yang disebut oleh ulama fiqh, la ibrata bitawahum. Okey, kita ada satu kaedah yang disebut oleh ulama fiqh, la ibrata bitawahum. Okey, biar nak tulis ya. Okey, kita ada biar apa? Tulis gini je. Test mic 1 2. Tak sini apa? Kita gini kan dia. Kita pakai dulu lagi. Okey. Dia ada satu kaedah fiqh yang mana ulama menyebut la ibrata bitawahum. Apa dia la ibrata? Tidak boleh dikira dengan tawahum, satu tanggapan, satu andaian, satu khayalan. Satu khayalan, satu tanggapan tidak boleh dikira.
Sekarang ni darah tak ada. Dia kata takut darah semula, itu adalah tawahum sahaja. Tawahum tu tidak boleh dikira. Kalau kira tawahum, Allahu Rabbi siang ke kita, orang waswah, dia sembahyang zuhur, Allahu Akbar. Lepas daripada sembahyang, dia pun sembahyang semula. Sebab benda dia sembahyang semula, dia kata takut-takut sembahyang tadi tidak sah. Faham? Sebab benda takut-takut sah. Takut ada ambil wuduk tak rata sebab tak sedap. Takut ada jijik najis. Yakin ke dok? Yakin ke dok? Dok dia kata. Dia pun semayang semula. Lepas semayang yang kedua, semayang pula. Sebab takut-takut semayang tidak sah. Okey, sekarang ni secara zahirnya, apabila tidak kita tidak yakin kita melakukan kesalahan, sah semayang. Apabila tak ada darah secara zahirnya, darah tu tidak ada secara berterusan. Okey, boleh faham? Menganggap takut-takut datang semula tu dipanggil tawahum. Dalam kaedah fiqah, la ibrata bitawahum. Tidak boleh dikira dengan tawahum. Satu tanggapan, satu andaian yang lemah. Okey, boleh faham? Dah sedap mana sepekan ni? Pakai sepekan ni. Okey, boleh faham tak? Boleh faham eh? Siapa sini boleh faham tak? Okey. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, dalam perbincangan ni kita kena sebut. Jadi apabila perempuan ni keluar darah, tidak boleh dia sembahyang. Tiba-tiba darah berhenti sebelum cukup 24 jam. Maka ternyata darah tersebut bukanlah darah haid. Apabila bukan darah haid, maka setiap sembahyang yang ditinggalkan dalam tempoh tersebut wajib diqadha semula. Okey, boleh faham? Adapun puasa, puasa jelah. Sama ada kita kata haid ke ataupun tidak, tetap dia wajib kena qadha. Masalah sembahyang wajib dia kena qadha semula. Rasanya sampai sini jelah. Ha? Okey, kita jawab soalan sekejap. Lepas tu kalau ada, boleh tanya apa ni. Ha, berhenti kali pertama. Okey, ni kalau sekiranya berhenti kali pertama. Adapun kalau pernah dah berhenti sebelum daripada ni, berhenti mari semula. Berhenti mari semula. Ni perbincangan lain. Hak yang tadi kita bagi tahu adalah kali pertama, tak pernah dia berlaku. Okey, lagu mana biasanya contoh? Dia dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama, perempuan ni kali pertama datang haid. Okey, kali pertama datang haid, tiba-tiba datang 2 hari sahaja. Okey, kebiasaan kan 7 hari, datang 2 hari berhenti darah. Okey, boleh faham? Maka apabila berhenti darah, wajib dia kena mandi, wajib dia kena sembahyang tanpa perlu tunggu sehari semalam. Okey, itu yang pertama. Yang keduanya adalah perempuan ni pernah dah datang haid sebelum daripada ni. Pernah dah datang haid sebelum daripada ni. Katakanlah datang haid sebelum ni 7 hari, tapi tak apa berhenti. Tiba-tiba bulan ni darah haid berhenti sebelum daripada tempoh kebiasaan. Okey, boleh faham? Biasa 7 hari. Tiba-tiba 5 hari berhenti dah. Maka dia mengambil hukum yang sama. Okey, maksud dia hukum yang sama, tidak perlu dia tunggu sampai ke 7 hari. Faham? Dia kena mandi, kena sembahyang. Walaupun tidak sampai tempoh adat. Anda sebenarnya kalau anda nak bincang masalah ni memang cukup panjang lah. Ada sebahagian daripada asatidz dah tersilap dalam masalah ni kerana dia tersilap memahami perkataan mu'tadah dengan i'tadal inqita'. I'tadatil inqita'. Dia ada dua istilah yang berbeza. Perempuan yang beradab lain daripada perempuan yang beradab berhenti darah. Perempuan yang beradab berhenti darah lain daripada perempuan yang telah ada kebiasaan tempoh haid dia. Oleh kerana tersilap di dalam membezakan dua istilah, akhirnya tersilap dalam masalah ni. Jadi apabila perempuan tu 7 hari biasa dah keluar darah, tiba-tiba 5 hari berhenti darah, dia kata kena tunggu 7 hari. Sebab ni perempuan ni ada dah adat dia 7 hari. Ni adalah silap. Ha, dia tersilap di dalam ibarat, memahami ibarat kitab di antara perkataan mu'tadah dengan i'tadatil inqita'. I'tadat al-inqita'. Dia ada dua perkara yang berbeza. Tapi ana tak sempat untuk bincang masalah ni sebab bincang masalah ni jadi panjang lebar. Okey, boleh faham? Cuma secara ringkas, permasalahan tadi untuk perempuan yang kali pertama keluar darah haid, yang keduanya perempuan yang biasa keluar darah haid tapi ada adat dia dah 7 hari, tiba-tiba satu bulan tu keluar darah haid berhenti sebelum cukup tempoh adat. 5 hari berhenti dah. Adakah perlu dia kena tunggu sampai 7 hari ataupun dia kena mandi selalu? Tidak boleh dia tunggu sampai ke 7 hari. Okey, boleh faham? Ni kali pertama berlaku. Sebab dia kena tak boleh tunggu kerana
ada kemungkinan adat perempuan berubah. Sebab cuba tanya orang puang. Orang lelaki memang kalau kita tanya tak ingin jawab lah. Orang puang, orang puang ada orang puang tu datang haid 7-7 tiba-tiba 6, kadang-kadang 5. Betul tak kita orang puang? Dan anda tanya ni sebab anda pernah anda kaji banyak dah. Bukan hari ni saja. Orang puang ada yang 7-7 tiba-tiba 6, kadang-kadang 5. Betul tak orang puang? Betul tak gitu? Ha, tengok orang puang anggup lelaki. Ha. Kalau tanya orang lelaki anggup ke tak anggup, tak boleh tak pakar sebab bukan benda yang ada pada dia. Okey, boleh faham? Orang puang kadang-kadang 7-7 tiba-tiba ada sebulan tu 6 je, kadang-kadang 5. Maksudnya adat dia boleh berubah. Okey, boleh faham? Tapi kalau berlaku kali kedua, okey, kita nak jawab ke soalan ni. Kalau berlaku kali kedua, okey, katakanlah bulan ni biasanya bulan lepas dia tubik 5 hari, berhenti sehari, hari ketujuh tubik pula. Lepas tu baru berhenti. Okey. Jadi bermakna 5 hari tu haid, hari yang kenang tu tidak berhenti, mengikut pandangan muktamad dalam mazhab Imam Syafi'i dihukumkan haid juga sebab keluar pula sehari selepas daripada tu. Jadi bermakna haid dia 7 hari, darah 6, sehari yang tubik tak keluar darah juga dihukumkan haid. Nanti kita akan bincang, maksudnya kita cakap cepat-cepat dulu. Nanti kita akan bincang. Tiba-tiba bulan akan datang berlaku pula benda yang sama. Keluar darah 5 hari berhenti. Okey. Ketika berhenti wajib tak dia sembahyang, wajib tak dia puasa? Di sini ada dua pandangan. Imam Nawawi kata dak, bulan pertama dengan bulan yang kedua ketiga sama je hukum. Sebagaimana bulan pertama apabila berhenti darah kena sembahyang, begitu juga bulan kedua, bulan ketiga, bulan keempat kalau berlaku benda yang sama kena sembahyang. Okey, itu pandangan Imam Nawawi. Dan pandangan ni adalah pandangan yang ramah ulama dalam mazhab Imam Syafi'i. Namun pandangan Imam Rafi'i dalam masalah ni, dia kata bulan yang kedua kena samakan dengan bulan yang pertama. Bulan yang kedua lain daripada bulan yang pertama. Maksudnya, oleh kerana bulan yang pertama berhenti, lepas berhenti mari semula darah, maka apabila berlaku pada kali yang kedua benda yang sama, ketika berhenti tak boleh sembahyang lah. Okey, boleh faham? Tak boleh sembahyang. Kena tunggu sehingga sama dengan tempoh yang sebelum daripada ni. Jadi dalam masalah berlaku kali kedua, ada dua pandangan dalam mazhab Imam Syafi'i. Dan pandangan majoriti ulama mazhab adalah pandangan Imam Syafi'i. Pandangan majoriti ulama mazhab. Okey, nanti kita akan sebut pula lepas daripada ni sebab siapa ke tempat dia benda yang Ustaz Abdul Hakim tanya saat ni. Kita akan bincang pula siapa tempat dia kat ni. Dia ada tempat dia, kita akan sebut pas ni. Okey, itu yang pertama. Keduanya, sebanyak-banyak haid ialah 15 hari 15 malam. Sebanyak-banyak haid 15 hari 15 malam. Sebanyak-banyak haid. Jadi perempuan haid dia tidak akan melepasi 15 hari 15 malam. Andai kata darah haid keluar melepasi 15 hari 15 malam tanpa berhenti, keluar secara berterusan 11, 12, 13, 14, 15, 16, maka perempuan tersebut ada darah istihadah. Lagu mana hukum dia akan datang, kita akan bincang. Hukum ni terbagi kepada 7. Kita tidak boleh nak letak lagu mana haid dia, banyak mana istihadah dia, melainkan kita kena tahu perempuan ni dalam kategori mana daripada 7 ni. Ramai perempuan apabila darah keluar lebih daripada 15 hari, terus dia kata 15 hari haid, hari yang ke-6 dah ada istihadah. Okey, penetapan hukum begini adalah salah menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i. Tapi betul mengikut pandangan mazhab Maliki. Tapi mazhab Maliki ada perincian ni. Anda kena sebut juga ada pandangan yang mengatakan betul. Tapi tidak betul menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i. Mazhab Maliki betul. Tapi mazhab Maliki ada perincian dia yang perlu juga diketahui oleh perempuan. Okey, boleh faham tak? Orang puang ni keluar darah 14, 15, 16 keluar lagi darah. Okey, keluar lagi hari ke-16 tanpa berhenti. Okey, kalau kita tanya ramai perempuan, perempuan akan kata lagu mana? Haid dia adalah 15 hari 15 malam. Kerana sebanyak-banyak haid adalah 15 hari 15 malam. Hari yang ke-16 adalah istihadah. Sebenarnya ini adalah salah menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i. Kalau yang betul lagu mana, nanti kita akan bincang lepas daripada ni. Perempuan apabila darah melepasi 15 hari, dia terbahagi kepada 7. Kita nak hukum, kita kena tahu dia masuk dalam kategori mana. Okey, boleh faham? Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbeza dengan masalah kalau sekiranya darah saat itu berhenti sebelum sampai hari yang ke-16. Darah berhenti sebelum sampai hari yang ke-16. 14, 15 berhenti darah. Tiba-tiba hari yang ke-16 keluar semula. Ini masalah lain. Jadi apabila berhenti, maka keluar semula pada hari yang ke-16, hari yang ke-16 tu istihadah.
Manakala hak yang dalam lingkungan 15 hari semuanya haid. Dua perkara yang berbeza. Kalau tidak berhenti, hukum dia lain. Kalau berhenti dulu sebelum sampai selepas daripada hari yang ke-15 berhenti dulu, lepas tu keluar pula, maka hukum dia lain. Okey, boleh faham eh? Kalau dah tanya, kalau dah faham kat lagi boleh tanya. Satu lagi benda yang anak kena sebut juga, sebab banyak soalan ni diajukan kepada anak oleh wanita. Apabila kita sebut sebanyak-banyak haid 15 hari 15 malam, ada sebahagian daripada perempuan berlaku ke haid dia lagu mana biasanya haid dia 7 hari. Banyak kali kita ulang 7 hari. Katakanlah 20 tahun 7 hari. Tiba-tiba masuk tahun ni 7 hari, hari ke-8 ada lagi darah. Okey, ada sebahagian daripada perempuan dia faham lagu mana, oleh kerana kebiasaan haid dia 7 hari, maka dikata hari yang ke-8 tu bukan dah haid. Hari ke-8 adalah istihabah. Kebiasaan orang puak, dia akan kata lagu tu. Sebab hari yang ke-8 adalah keluar melebihi tempoh adat dia. Okey, sebenarnya apa yang difaham oleh sebahagian ataupun segelintir perempuan dalam hukum ni adalah sadaq. Mazhab Imam Syafi'i adalah selama mana tidak melepasi 15 hari, maka kesemua darah tersebut adalah haid. Okey, boleh faham? Sebab sebanyak-banyak haid adalah 15 hari. Sama ada berlaku kepada perempuan yang kali pertama keluar darah ataupun pernah keluar dah sebelum daripada ni, yang mempunyai tempoh adat yang telah tetap. Kalau keluar melebihi daripada tempoh adat tapi tidak lepas dari tidak melepasi 15 hari, maka kesemua darah tersebut adalah darah haid. Okey, boleh faham? Boleh faham ke tak? Boleh faham eh? Boleh faham tak, Syekh? Boleh faham? Okey, sekali lagi ya, nak cerita sekali lagi takut tak faham. Ada orang puan setiap bulan haid dia 7 hari. 7 hari, 7 hari, 7 hari, 7 hari. Ana ulang banyak kali ya. 7 hari, 7 hari, 7 hari, 7 hari. Banyak kali ulang. Tiba-tiba masuk satu bulan, bulan ni contoh, 7 hari, hari ke hari ke-8 ada lagi darah. Ada segelintir perempuan dikata hari ke-8 tu adalah darah istihabah. Kerana dikata adat kebiasaan dia 7 hari. Okey, betul tak lagu ni? Tidak betul. Hak yang betul lagu mana? Lebih daripada tempoh adat masih lagi dihukumkan haid selama mana tidak melepasi 15 hari. Okey, boleh faham? Sebab sebanyak-banyak haid adalah 15 hari, 15 malam. Okey, boleh faham? Itu orang puan kena tahu. Kerana ada kemungkinan yang besar tempoh adat dia bertukar. Sebab ramai orang puan tempoh adat dia bertukar. Ada orang puan 5-5, tiba-tiba 6. Ada 6-6, tiba-tiba 5. Faham? Okey, boleh faham ke tak? Ha. Payuh orang lelaki, payuh lah, sebab tak berlaku pada diri dia lah. Kalau orang puan, dia anggap selalu dah. Ha, sebab orang ni pernah mengalami, orang ni pernah mengalami. Itu tak begitu? Okey. Muslimi-muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya, tempoh suci. Tempoh suci, sekurang-kurang tempoh suci ialah 15 hari, 15 malam. Orang ni sekurang-kurang tempoh suci. Sekurang-kurang tempoh suci 15 hari 15 malam. Apa maksud sekurang-kurang tempoh suci 15 hari 15 malam? Tidak boleh dihukumkan darah yang keluar pula kali yang kedua, haid yang lain, melainkan kena ada perceraian sekurang-kurangnya 15 hari 15 malam. Andai kata belum cukup 15 hari 15 malam, tiba-tiba keluar pula darah, maka darah tersebut dihukumkan sebagai darah istihabah. Sebagai contoh, perempuan ni keluar darah selama 7 hari. Hari ke-8 berhenti dah darah. 8, 9, 10, 11, 12 berhenti dah. Sampai ke hari yang ke-17. Okey, tadi 7 hari berhenti 10. Jadi 17 dah kan. Hari ke-18 keluar balik darah. Adakah darah hari yang ke-18 ni darah haid? Kata ulama dah. Darah dia darah istihabah. Sebab dia sebab belum lagi sampai sekurang-kurang suci. Okey, boleh faham? Jadi hari yang ke-18, 19, 20, 21, 22, semua ni dikirakan darah istihadah. Kalau masih lagi ada darah pada hari yang ke-23, di situ baru dikirakan haid yang baru. Okey, boleh faham? Sekali lagi ya. Sekali lagi. Perempuan ni keluar darah sebanyak 7 hari. Lepas tu darah hari ke-8 tak ada dah. Okey, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Hari ke-18 tubik pulak darah. Jadi bermakna tempoh berhenti baru 10 hari. Maka darah yang hari yang ke-18 bukanlah darah haid. Kerana dia bukan darah haid? Kerana tempoh suci belum lagi sampai sekurang-kurang. Sekurang-kurang mesti 15 hari. Sekarang ni baru 10 hari.
Maka darah yang keluar sebelum cukup 15 hari, darah tersebut adalah darah istihadah. Okey, boleh faham? Okey, jadi kita nak 5 hari lagi sebenarnya. Nak 5 hari lagi kan? Hari ke-18, 19, 20, 21, 22, hari ke-23 kalau masih lagi ada darah, maka di situ baru dikirakan haid yang baru. Okey, boleh faham? Boleh faham tak? Okey, jelas kan? Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia berbeza dengan masalah. Okey, kita kena masalah dia datang haid 7 hari. Lepas tu berhenti 5 hari. Jadi berapa dah 7 campur 5? Hah? 12. Ha, jangan kata 20 pula. 7 hari bagi haid. Lepas tu berhenti 5 hari. Jadi 12 hari. Hari yang ke-13 keluar pula darah. Darah hari yang ke-13 darah haid, bukan darah istihadah. Sebab dia? Sebab di dalam lingkungan 15 hari. Hak tadi keluar selepas daripada 15 hari. Dua perkara ni kena beza. Okey ya? Ha, dia dalam masalah ni benda-benda yang halus lagi tu kita kena buat perbezaan. Ha, dua benda yang halus. Okey. Kita buat contoh lain. Kita buat contoh berhenti 5 hari. Tapi darah yang keluar ada kala darah haid, ada kala darah istihadah. Contoh. Dia keluar darah daripada hari yang pertama sampai hari yang ke, katakanlah hari yang ke-13. Satu sampai ke-13 keluar darah. Hari ke-14 dah berhenti dah darah. Hari ke-15 berhenti. 16, 17, 18, 19 mari semula. Maka darah yang mari semula pada hari ke-19 adalah darah istihadah. Okey, 5 hari berhenti, mari pula adalah darah istihadah. Kerana sekurang-kurang suci di antara 2 haid adalah 15 hari. Okey. Berapa hari berhenti? 5 hari. Hak yang mari pula darah istihadah. Masalah yang kedua. Darah tu ambil 7 hari. 8, 9, 10, 11, 12 berhenti. Hari ke-13 mari pula. Hari ke-13 adalah darah haid. Hak tadi berhenti 5 hari, hak yang mari pula istihadah. Hak ni berhenti 5 hari, hak mari pula adalah darah haid. Apakah perbezaan di antara dua permasalahan ni? Perbezaannya, hak yang tadi mari tu melepasi 15 hari dah. Hak ni masih lagi dalam lingkungan 15 hari. Okey, dua perkara yang berbeza. Boleh faham? Satu lagi, sebelum anda baru teringat, kena sebut juga hak masalah sebanyak-banyak tempoh masa haid. Tinggal asa. Perempuan dia kena tahu kira sebanyak-banyak haid 15 hari lagu mana cara kira. Dia kena tahu tempoh ataupun cara kira. Kadang-kadang punca daripada kita silap kira, hak yang sebenarnya haid kita akan kata istihadah. Dia 15 hari lagu mana cara kira? Tengok. Kalau perempuan keluar darah pada 1 hari bulan, dia akan cukup 15 hari 15 malam, 16 hari bulan, bukan 15. Okey, boleh faham? Kita sepatutnya kalau kita fikir, kalau keluar 1 hari bulan cukup 15 hari 15 malam, 15 hari bulan, betul? Kalau kita fikir. Tapi sebenarnya bukan 15, 16. Okey, sebagai contoh. 1 Muharram pukul 8 pagi darah keluar. Sehari semalam 8 pagi 2 Muharram. Okey, 8 pagi 2 Muharram, 1 sehari semalam, betul? 8 pagi 3 Muharram, 2 hari 2 malam. 8 pagi 4 Muharram, 3 hari 3 malam. 8 pagi 14 Muharram, 13 hari 13 malam. 8 pagi 15 Muharram, 14 hari 14 malam. 8 pagi 16 Muharram, 15 hari 15 malam. Okey, boleh faham tak? Cara kira 15 hari. Nah, jangan kita kata dah dia keluar hari pertama, 1 hari bulan, cukup 15 hari, 15 hari bulan lah. Eh, tak. Tidak semesti. Kadang-kadang dia keluar tengah hari, kalau dia keluar pagi, mesti kena jatuh pada 16 Muharram. Okey, boleh fahamkan? Cara kira 15 hari, 15 malam. Okey. Tempoh suci ialah, sekurang-kurang tempoh suci ialah 15 hari, 15 malam. Sebanyak-banyak tempoh suci ialah tiada hak. Okey. Ana kena sebut juga masalah ni. Sebab kita tengok mungkin ramai penuntut ilmu yang hadir, jadi benda-benda yang penting kita kena sebut. Tadi Ana bagi tahu, tengok Ana bagi tahu tadi, kalau perempuan ni keluar darah 14, 15, 16 tak berhenti, maka hukum haid dia bukan 15 hari, hari yang ke-16 bukan istihadah. Okey, boleh faham? Boleh faham tak? Darah keluar daripada hari yang pertama 14, 15, 16 tanpa berhenti. Kita kata perempuan ni kita nak tahu hukum dia lagu mana, kita kena tengok kategori daripada 7 ni dia masuk dalam mana. Daripada 7, nanti yang 7 kita akan sebut lepas daripada ni. Okey, boleh faham? Dia tidak boleh kita kata haid dia 15 hari, hari yang ke-16 adalah istihadah, tu tak boleh. Okey, berbeza dengan hari yang ke-15 berhenti.
Sebelum masuk hari yang ke-16, 2 jam lagi nak sampai hari ke-16, darah berhenti. Hari ke-17 keluar semula darah. Okey, boleh faham? Ataupun hari yang ke-16 keluar semula tapi berhenti 2 jam ke 3 jam tak kira lah. Yang penting berhenti pada penghujung 15 sebelum masuk 16. Berhenti sekejap. Okey, boleh faham? Katakanlah berhenti 3 jam. Tiba-tiba hari ke-16 keluar semula. Okey, darah yang berada dalam lingkungan 15 hari adalah darah haid. Hari yang ke-16 tu adalah darah istihadah. Sebab apa? Sebab okey, kita kena tengok ah, sekurang-kurang suci adalah 15 hari. Jadi apabila berhenti, mari dah suci. Jadi dia kena cukup suci saat itu 15 hari. Tiba-tiba darah mari sebelum cukup suci 15 hari, maka darah tersebut dihukumkan darah istihadah. Okey, boleh faham? Dua perkara yang berbeza. Okey, boleh faham eh? Dalam kitab lama dia akan tulis lagu mana? Darah yang keluar fi baqiyati tuhri, pada waktu yang masih lagi berbaki tempoh suci, dihukumkan darah istihadah. Okey, itu maksud dia. Okey eh? Tempoh suci, sekurang-kurang tempoh suci ialah 15 hari 12 malam. Sebanyak-banyak tempoh suci ialah tiada hak. Mana tiada hak? Tiada sakata. Maksudnya kemungkinan perempuan tu seumur hidup sekali dia mari haid. Ni ada. Ada satu kitab dalam fiqh mazhab Imam Syafi'i, syarah kepada Minhajul Talibin, nama dia kitab Mughnil Muhtaj, karangan Khatib Asy-Syirbini. Dia ada orang baca Asy-Syirbini, ada baca Syirbini. Tapi sebenarnya yang lebih tepat adalah Asy-Syirbini, bukan Syirbini. Tapi yang masyhur Syirbini. Ada seorang ulama dalam mazhab Imam Syafi'i, pengarang kitab Mughnil Muhtaj, nama dia Khatib Asy-Syirbini, dia sebut bahawasanya adik-beradik dia, mak dia, dalam tempoh seumur hidup berapa kali dia mari haid. Dia sebut oleh dia. Ni benda yang berlaku kepada keluarga dia. Jadi ada perempuan sepanjang hidup dia sekali dia mari haid. Dua kali dia mari haid. Ada tak mari langsung? Tak mari langsung. Ha. Sebab tu dia cenderung ke geng-geng LGBT tu. Nasallahu salamata wal afiyah. Sebab tak mari langsung haid dia. Okey, boleh faham? Jadi bermakna sepanjang hidup dia suci. Okey, contoh orang puang, perempuan, wanita setelah daripada bersalin. Tahu tak bersalin? Beranak. Orang kandung kata beranak. Orang puang lepas daripada beranak, dia nyusu anak. Anak dia kuat nyusu. Kadang-kadang setahun tak bagi haid. Setahun sebulan. Eh, betul tak orang puang lagu tu? Ha, tanya orang puang yang pernah beranak lah. Jangan tanya orang pernah beranak. Ha. Kadang-kadang setahun tak bagi haid. Jadi bermakna tempoh suci tidak ada hak. Okey, tidak ada sakata. Okey, sekurang-kurang suci 15 hari 15 malam. Tempoh sebanyak-banyak tempoh suci tidak ada sakatan. Kebiasaan suci 23-24. Itu kebiasaan. Kerana dia, kerana kebiasaan dalam tempoh sebulan perempuan datang haid datang suci. Kebiasaan haid 6-7. Sebulan penuh 30 hari. Jadi tolak 6-7 jadi 23 ataupun 24. Okey, boleh faham? Kebiasaan tempoh suci bagi perempuan 23-24. Tapi kita kena faham, jangan kita beranggapan perempuan yang datang haid 6 hari mesti kena suci 24. Tak betul, bukan lagu tu. Sebab kita kata sekurang-kurang suci 15 hari. Kemungkinan berlaku kepada perempuan, kemungkinan datang haid 10 hari, suci 15 hari. Kemungkinan. Ada perempuan datang haid 6 hari, suci 22 hari. Ada kemungkinan. Okey, boleh faham? Bukan mesti kalau 6 hari datang haid, suci mesti 24. Tak semesti. Okey, boleh faham? Ada perempuan datang haid 7 hari, suci 3 bulan. Ha, suci 3 bulan. Ada suci 4 bulan. Tak sama. Allah Rabbi. Kalau sama belaka puang, tidak perlu dah kita buat daurah. Dah sama. Okey, tak sama ni. Faham? Dah sama, tak ada masalah dah. Sama je orang puang. Start daripada Siti Hawa, isteri Nabi Adam, sehingga sampai ke sekarang puang keluar haid 7 hari. Sama-sama setiap bulan. Tak ada beza. Tanya orang ni, tanya orang ni. Tak perlu dah kita buat buku. Tak perlu dah ulama bincang. Sebab benda tu sama. Okey, boleh faham? Jadi hak yang berbeza ni, hak yang kena bincang, perlu kepada perbincangan. Okey. Kebiasaannya dalam tempoh sebulan bagi seorang perempuan tidak sunyi daripada haid dan suci. Itu kebiasaan. Sekiranya tempoh haid seorang perempuan 6 hari, maka tempoh suci 24 hari. Itu kebiasaan lah. Sekiranya tempoh haid seorang perempuan 7 hari, maka tempoh sucinya 23 hari. Okey, gambaran haid dan suci dalam tempoh 2 bulan. Okey, 5 hari suci, 7 hari haid, 18 hari suci, itu bulan pertama. Bulan kedua 5 hari suci, 7 hari haid, 18 hari suci. Okey, jadi 18 hari suci daripada bulan pertama dicampur 5 hari suci daripada bulan kedua,
Jadi semua sekali adalah 23 hari suci di antara dua kali haid. 7 hari pada bulan pertama, 7 hari pada bulan kedua. Itu sebagai contohlah. Tapi bukan semua perempuan berlaku lagu ni. Okey. Habis itu, kita masuk dalam perbincangan sekurang-kurang umur yang boleh seorang perempuan didatangi haid. Sekurang-kurang umur yang boleh seseorang perempuan didatangi haid ialah 9 tahun. Itu sekurang-kurang umur. Maksudnya kalau tak cukup lagi 9 tahun, mari dah darah. Umur 5 tahun, okey, keluar dah darah daripada kemaluan dia. Maka kata ulama, darah tersebut bukanlah darah haid. Darah tersebut dinamakan sebagai darah fasad. Darah penyakit, darah istihamah. Sebab belum mencapai umur yang memungkinkan kita menghukum darah tersebut adalah darah haid. Okey, boleh faham? Ha. Okey, kata dia mesti kena umur 9 tahun. Umur 9 tahun tu sekurang-kurang. Kalau umur 10 tahun, darah haid lah. 11 tahun, darah haid. Tak perlu cerita lah. Sekurang-kurang 9 tahun. Jadi 9 tahun ke atas semua darah haid. Ustaz, tapi dia tu umur 23 baru keluar darah. Haid yang tu. Dah belum kamu lah. Okey, boleh faham. Kalau nak sebut belaka, 9 tahun, 10 tahun, 11 tahun, Allah letih lah kita. Apa tu makcik tu umur 100 tahun keluar ke darah ustaz. Jadi letih lah kita. Dah sebut sesuai kan. Kita beritahu start daripada 9 ke atas. Darah yang keluar adalah darah haid. Okey, boleh faham. Cuma permasalahan 9 tahun ada 3 perkara yang penting. Yang pertamanya, maksud 9 tahun adalah cukup 9 tahun. Masuk tahun yang ke-10. Okey. Boleh faham? Cukup 9 tahun, masuk tahun yang ke-10. Kita kadang-kadang orang tanya, kita katakanlah kita dilahirkan pada bulan 12. Okey, kita dilahirkan pada bulan 12. Sebagai contoh, sekarang ni bulan 11. Orang tanya umur awak berapa? Kita kata umur saya 21 baru. Kita kata 21 sebab kira dengan bulan. Dah cukup lagi kan? Kita nak muda sikit kan? Sebab takut mati ni. Tapi kalau kira tahun, 22 dah. Betul tak kita? Betul tak? Jadi orang tanya kita, nak kata kalau perlu ke umur tua, kita khabar tua. Jadi budak-budak belaka ni. Jadi umur berapa dah pakcik? Kita pun ambil tahu lah. 22 dah saya ni. Jadi nak tua sikit. Tapi kalau sama-sama kita nak pergi nampak muda orang lain tua belaka, kita akan kira bulan. Sebagai contoh kan? Okey. Tengok. Jadi kadang-kadang kita kata umur kita 21. 21 nisbah tahun 21, tapi bulan belum cukup lagi. Okey, boleh faham? Kadang-kadang 21 tahun sekali dengan bulan. Okey, boleh faham penjelasan ni? Yang dimaksud dengan 9 tahun adalah cukup 9 tahun, masuk tahun yang ke-10. Okey, boleh faham? Cukup 9 tahun masuk yang tahun yang ke-10. Boleh faham nak buat contoh. Tak buat contoh lah. Sebab kita nak ringkaskan perbincangan. Okey, itu yang pertama. Yang keduanya, tahun di sini kena kira dengan tahun Qamariyah, bukan tahun Syamsiyah. Kita ada tahun Qamariyah, ada tahun Syamsiyah. Maksudnya, kita ada tahun Qamariyah, tahun Hijriyah. Kena kira dengan tahun orang Arab, bukan kira dengan tahun Masihiyah. Kita sekarang ni 2018. Hal itu adalah tahun Masihiyah. Tahu tak tahun Masihiyah? Ke tak tahu? Tahu kan? Tapi tak ada masalah bab tahu. Bab lain jangan, bab pakaian jangan, bab adat tu jangan. Bab tahu tak ada masalah lah nak pakai Masihiyah apa. Tapi memang kita pakai Masihiyah kan. Okey, jadi kena kira tahun Hijriyah. Okey. Dua, yang ketiganya Taqribiyah. Apa dia Taqribiyah? Lebih kurang. 9 tahun lebih kurang. Maksudnya lebih kurang, kalau lebih tu jelas. Okey. Maksudnya kalau kurang sikit, kurang sikit, adalah 3 hari lagi nak cukup 9 tahun. 3 hari lagi keluar dah darah. Darah tersebut adalah darah haid. Okey, boleh faham? Sebab kita kata lebih kurang, kalau kurang sikit tak apalah. Darah tu darah haid dah. Tapi jangan kurang banyak. Kurang banyak tak boleh. 5 tahun baru keluar dah darah. Darah tersebut bukan darah haid sebab kurang banyak daripada 9. Boleh faham? 9 tahun lebih kurang. Kalau kurang 2-3 hari, darah yang keluar dihukumkan darah haid. Kalau lebih daripada kalau banyak, kurang tu banyak, maka darah tersebut bukanlah darah haid. Okey, boleh faham? Okey, sekarang ni ukuran sikit dengan banyak lagu mana? Kata ulama, ukuran sikit dengan banyak adalah tempoh yang telus haid dan suci. Okey, kita nak tahu tempoh yang telus haid dan suci. Haid dan suci, tempoh ni telus haid suci. Tempoh telur haid suci kita ambil sekurang-kurang haid sehari semalam, sekurang-kurang suci 15 hari.
Jadi capun 6 hari. Makin boleh faham. Kalau nak cukup 9 tahun, tak sampai dah 16 hari. 10 hari, 9 hari, 8 hari. Tubik darah, darah tersebut adalah darah haid. Tapi kalau lebih daripada 16 hari ke atas. Okey, katakanlah sebagai contoh. Sebagai contoh, ha? Kalau kira umur dia cukup 9 tahun pada 20 Muharram. Okey, 20 Muharram. Ni 9 tahun 20 Muharram. Tiba-tiba 1 Muharram keluar dah darah. Jadi bermakna daripada 1 Muharram nak sampai 20 Muharram lebih daripada 16 hari. Tak nak gitu. 19 hari lagi. Maka darah tersebut bukanlah darah haid. Darah istihadhah. Okey, boleh faham? Boleh faham eh? Okey, Ana buat contoh. Kita kena berhenti pukul berapa kan? 10. 10. 10 setengah. Okey. Ana ambil masa lebih kurang 5 minit baru Ana akan jawab soalan eh. Okey, katakanlah seorang perempuan ni dilahirkan oleh ibunya pada 1 Muharram. Tulis bahasa Arab ah. 1 Muharram. Tahun berapa ah kita tok? Tahun 1410. Arab juga sini. Mula-mula. 1410. Ke gini ah. Silap ke gini? Gini, gini ke? Eh, betul dah gini, betul dah. Ha, betul dah. 1410. Okey, mak dia lahirkan dia 1 Muharram 1410. Okey. 1411 setahun. 1412 setahun. 2 tahun. 3 tahun. Jadi bermakna 1419. 1 Muharram 1419 umur dia cukup 9 tahun. Betul. Betul eh? Okey. Katakanlah darah haid keluar sebelum daripada 1 Muharram. Darah tu darah mendih. Kita kena tengok tempoh keluar saat itu dekat ke jauh dengan 1 Muharram. Okey, boleh faham? Kalau dekat, maka darah tu adalah darah haid. Kalau jauh, darah tu adalah darah istihadhah ataupun darah fasad. Dekat dengan jauh kira lagu mana? 16 hari. Kalau di antara tempoh keluar dengan cukup 9 tahun, telus boleh memuatkan 16 hari. Maka darah tersebut adalah darah fasad. Tapi kalau dalam lingkungan 16 hari, tinggal 16 hari lagi, hari ke 14. 14 hari lagi tak cukup 1 Muharram. 13 hari, 12 hari, 11 hari, 10 hari. Okey, semua itu adalah darah haid. Okey, boleh faham? Boleh faham kan? Okey, jelas. Okey, Ana akan cuba jawab soalan. Kalau ada boleh tanya Pak ni, jawab soalan ni dulu. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya ingin bertanya, saya ada masalah di mana darah sentiasa keluar 15 hari dan 15 istihadhah. Masalah ni sudah berlaku selama 10 bulan dan sampai sekarang. Dan saya ragu jika saya ingin solat sunat ketika istihadhah. Adakah boleh jika saya solat sunat ketika istihadhah? Ketika haid darah akan banyak dan jika istihadhah darah keluar putu-putu. Okey. Jadi masalah sekarang ni sebenarnya soalan dia nak tanya masalah sembahyang sunat aje. Okey, sembahyang sunat boleh tak dia nak buat ketika darah istihadhah? Okey, ketika darah istihadhah dia tidak menghalang perempuan daripada melakukan ibadat sembahyang. Dia boleh sembahyang fardu, boleh sembahyang sunat. Banyak mana dia boleh sembahyang sunat, ikutlah banyak mana. Kalau dia ragah kok, buatlah banyak mana pun. Cuma sembahyang fardu dia boleh sembahyang sekali fardu dengan satu wuduk. Satu wuduk sekali fardu. Okey, boleh faham? Satu wuduk sekali fardu. Maksudnya nanti sembahyang asar dia kena ambil wuduk yang lain pula untuk sembahyang asar. Satu wuduk dia boleh sembahyang satu fardu dan beberapa banyak sembahyang sunat. Dia kena sembahyang boleh dia nak sembahyang banyak mana pun sembahyang sunat ketika darah istihadhah. Tapi kena ingat je lah, kalau nak buat sembahyang sunat saat ni tu janganlah mengabaikan tanggungjawab dia sebagai isteri. Okey, boleh faham? Oh, kuat sungguh makmu tu semayang. Lepas semayang fardu zuhur tu, siapa kasar? Anak duduk menangis lapar perut. Oh. Anak kau seorang tu, paper duduk tahu mana waktu. Okey, tu tak boleh lah. Jadi, dia nak semayang sunat, kalau tak ada benda-benda, semayanglah banyak mana pun. Walaupun dia dalam keadaan istihadah, kerana istihadah tidak menghalang seseorang daripada melakukan sembahyang. Boleh dia nak semayang. Cuma,
Kalau dia nak sembahyang fardu, dia kena ambil wudu. Lepas daripada dia ambil wudu untuk satu fardu, boleh dia sembahyang banyak mana pun sembahyang sunnah yang dia inginkan. Okey, kita ada soalan lain. Kita ada lebih kurang dalam 10 minit lagi. Kita jawab soalan kalau sekiranya ada. Tuan, mikrofon. Tak dengar? Tak bunyi? Hantar ke sana apa, suruh back key sekejap. Bunyi. Okay. Tak jadi kok. Okey, anda jawab soalan ni. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam. Kalau darahnya keluar setitik, contoh sampai 3-4 hari setitik, macam mana dia boleh cek setitik ni? Okey. Tapi dekat akhir tu baru banyak. End tempohnya. Oh, ayat mesej ni payah sikit. Perlukah dia solat? Okey. Faham soalan dia, dia kata darah dia mula-mula keluar sikit aje. Tapi dia kata setitik. Jadi keluar setitik aje. Sikitlah adalah. Tengok ada, orang ada darah. Lepas tu berhentilah. Okey. Lepas daripada tu di akhir keluar banyak. Di akhir dia kata keluar banyak. Okey, soalannya perlu tak dia sembahyang? Okey. Sebenarnya masalah ni sama dengan masalah tadi. Katakanlah hari pertama darah dia keluar setitik. Hari kedua keluar setitik. Dua titik dah. Baru dua saat. Okey. Hari ketiga, tiga titik. Okey. Tiga saat baru. Dah you kata setitik kah? Hari keempat, empat titik. Empat saat. Okey. Hari kelima, keluar banyak. Hari keenam, keluar banyak. Sehari semalam, sehari semalam. Jadi bermakna dua hari, dua malam, empat titik. Okey. Itu darah dia. Okey. Kali pertama berlaku. Kalau kali pertama berlaku, keluar setitik, dah hari dah darah. Wajib dia kena sembahyang. Tubik pula setitik. Cek tak ada dah, setitik je. Wajib kena sembahyang. Keluar setitik. Cek tak ada dah, wajib kena sembahyang. Okey, boleh faham? Lepas tu, hari yang keberapa saat ni? Hari ke lima kita kata kan? Hari ke empat, keluar setitik. Cek tak ada dah, setitik je kan? Tak ada dah, wajib sembahyang. Hari ke lima, keluar banyak. Hari ke enam, keluar banyak. Okey, jadi hari ni tak boleh sembahyang. Hari ni tak boleh sembahyang sebab dalam lingkungan 15 hari. Tiba-tiba bulan depan berlaku benda sama. Keluar setitik. Okey, wajib tak sembahyang? Di sini ada dua pandangan. Ingat dah kita bagi tahu tadi. Imam Nawawi wajib sembahyang. Bulan kedua, bulan ketiga, bulan seterusnya sama dengan bulan pertama. Okey. Imam Rafi'i dan pandangan ni Imam Ibn Hajar Al-Haytami bersetuju dengan pandangan Imam Rafi'i dalam masalah ni. Dia kata oleh kerana pernah dah berlaku sebelum daripada ni, darah keluar semula, maka bulan yang berikutnya kena ambil hukum lain lah, tak boleh sembahyang lah. Okey, boleh faham? Tak boleh sembahyang. Tapi andai kata dia ada dua kemungkinan, setitik, kemungkinan keluar macam bulan lepas, dan kemungkinan tak keluar langsung. Ini kita kena bincang dah ke? Okey, boleh faham? Mengikut. Okey, katakanlah dia ambil pandangan Imam Rafi'i. Imam Rafi'i kata dah tadi setitik. Lepas tu mari. Tiba bulan depan setitik, dah ada sembahyang dah. Imam Rafi'i, Imam Nawawi sembahyang. Okey, tiba-tiba bulan depan tu tak sama dengan bulan lepas. Setitik. Jadi 5-6 titik je darah dia keluar. Dah cukup 24 jam. Lepas tu tak mari darah. Maka bukan darah haid. Okey, boleh faham? Jadi kalau mengikut pandangan Imam Rafi'i boleh, tak perlu sembahyang. Tapi kalau sekiranya andai kata darah tersebut tak cukup 24 jam, berbeza dengan bulan sebelum ni, wajib dia kena qadha balik sembahyang yang ditinggalkan dalam tempoh tersebut. Okey, boleh faham kan? Okey, ada soalan lain? Kena speaker. Sebab tak speaker tak dengar. Okey, satu soalan yang bagus. Setitik. Adakah dia perlu perbaharui mandi wajib? Okey, sebenarnya tidak perlu perbaharui mandi wajib kerana tidak ada kewajipan mandi ke atasnya. Sebab sekarang ni kita kata dah sekurang-kurang haid adalah 24 jam. Keluar setitik tak cukup lagi. Wajib mandi ke tak? Tak.
Keluar pula setitik dan wajib mandi. Keluar pula setitik dan wajib mandi. Keluar pula setitik dan wajib mandi. Apabila cukup 24 jam berhenti baru wajib mandi. Okey, boleh faham? Okey, kita buat contoh lain. Dia keluar sehari semalam. Berhenti. Ah, wajib mandi sini. Okey, boleh faham? Tiba-tiba keluar pula. Ah, tak boleh dah sembahyang. Berhenti. Ah, wajib mandi sebab cukup dah 24 jam. Kalau tak cukup 24 jam, darah berhenti sebelum cukup 24 jam, maka tidak perlu mandi. Kenapa tidak? Tidak wajib mandi. Bukan tak boleh mandi, lain. Tidak wajib mandi lain daripada tidak boleh mandi. Tidak wajib mandi maksudnya tidak ada kewajipan ke atas perempuan mandi. Okey, boleh faham tak? Jadi tak ada wajib. Sebab dia tidak wajib mandi kerana tidak ada perkara penyebab yang mewajibkan dia mandi. Kan darah tak cukup 24 jam bukanlah darah haid, tak wajib mandi. Tapi bukanlah tidak boleh mandi. Kalau tak boleh mandi, Allahu Rabbi, busuk kau orang puang. Okey, boleh faham? Tidak wajib mandi. Okey, boleh. Sekejap. Sekejap, pakai speaker aja. Tak boleh dengar. Okey, sekali lagi ya. Anda pun tak dengar. Bagian ni, bagian ni. Ini tarik ni saja. Rasa ni bulan. Soalan saya, kebiasaannya bagi seorang wanita darah haidnya di antara 7-8 hari tadi. Okay. Katakanlah haid yang pertama datang pada jam 3 petang. Jadi dia perlu menunggu pada hari ke-8 untuk make sure haid yang seterusnya dah habislah pukul 3 petang juga. Tapi bagaimana sekiranya pada pukul 3 petang hari yang terakhir sepatutnya haid yang kebiasaan dia tadi, dia berada di tempat kerja di... Okey, faham soalan. So, macam mana? Sebab ni bukan soalan yang pertama. Anda sebenarnya nak cari benda... walaupun dia tak bagi tahu semua soalan, jadi kita faham dah. Sebab bukan soalan yang pertama. Okey, adakah berdosa kalau dia tak boleh mandi wajib pada ketika tu? Soalannya gini, secara ringkasnya, andai kata perempuan tersebut suci di tempat dia bekerja. Okey, itu secara ringkas soalan. Okey, andai kata perempuan suci di tempat bekerja, ketika mana masuk waktu sembahyang. Okey, boleh faham? Jadi perempuan tu fikir, ish, aku ni wajib kena sembahyang. Nak sembahyang kena mandi. Nak mandi tempat kerja, Allahu Rabbi. Okey, betul gitu. Okey, betul. Dan soalan ni bukan kali pertama ni sebenarnya. Soalan banyak-banyak diajukan oleh perempuan. Okey, anda jawab secara mudah. Jadi apabila perempuan tu tahu bahawasanya bila dia berhenti, bila tempoh dia berhenti, maka dia kena buat persiapan lah. Contoh, kita kata buat persiapan. Dia buat persiapan, kata bawa tuala ke apa ke, mandilah tempat bekerja pun tak ada masalah, boleh je. Sebab ada sebahagian daripada perempuan, ketika mana darah tu berhenti di tempat bekerja, dia cuba menangguhkan sembahyang dan dia tidak sembahyang dalam waktu atas alasan dia tidak boleh mandi di tempat bekerja. Sebenarnya cara ini adalah salah di sisi agama, kerana kita kena ingat tuntutan agama perlu diutamakan. Okey, itu yang perlu kita kena tahu. Jadi kalau sekiranya perempuan apabila ingin qada hajat di tempat bekerja tidak menjadi masalah, apakah salah dia mandi di tempat bekerja? Dia mandi bukanlah susah sebenarnya. Sikit je mandi. Mandi ratakan air seluruh tubuh. Sekarang ni kita mudah. Kalau misalnya tak bawa kereta wala pun, start kereta sekejap, pergi kedai ruci, beli kereta wala, beli je orang mana-mana pun. Dah kita boleh start kereta pergi makan. Betul tak gitu? Jadi hak kita, kita boleh tunaikan. Kenapa kita tidak boleh tunaikan hak Allah Subhanahu Wa Taala? Okey, cuma ada satu lagi. Andai kata berhenti dalam waktu zuhur. Ada pandangan yang mengatakan perempuan boleh jamak.
ketika memerlukan. Ada pandangan, tapi ini bukan pandangan muktamad dalam mazhab Imam Syafi'i. Jadi kalau berhenti dalam waktu zuhur, boleh perempuan jamakkan sembahyang tersebut. Maksudnya dia niat nak sembahyang zuhur kat lagi dalam waktu asar di rumah. Dia kalau mazhab Imam Syafi'i, dua sahaja sebab yang boleh jamak. Yang pertamanya bermusafir, yang keduanya hujab. Tapi di sana ada pandangan ulama yang mengatakan bahawasanya kalau sakit ada masyaqah boleh jamak. Berpandukan kepada hadis yang diriwayat oleh Abdullah bin Abbas. Yang mana Nabi SAW pernah jamak di Madinah tanpa ada khauf dan tanpa ada matar ataupun seumpamanya. Saya lupa lafaz hadis. Jadi berpandukan kepada hadis tersebut, ada sebahagian daripada ulama mengatakan boleh seseorang jamak apabila ada masyaqah, kesusahan. Jadi boleh perempuan pakai pandangan tersebut. Tapi kalau berhenti dalam waktu asar, dia tidak ada alasan untuk perempuan tu meninggalkan sembahyang, kerana sembahyang adalah rukun Islam. Okey, itu kita kena ingat. Kita, dia sebenarnya biasa yang sebelum ni nak jawab lagu mana, apabila kita nak bahasa Terengganu, bahasa Terengganu, dia nak 1000 daya, tak boleh 1000 dalil. Okey. Kalau kita nak, dia akan jadi dengan macam-macam daya kita akan buat. Tapi kalau tak nak, macam-macam dalih kita akan cari, macam-macam alasan kan. Yang penting ada kehendak dalam hati kita untuk menunaikan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah, maka kita akan mampu melakukan hal tersebut. Okey, wallahu alam. Jelah ha? Boleh satu soalan lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Kami nak tanya, saya nak tanya, soalan yang pertama, saya nak tanya, okay, contohlah perempuan ni dia ada tempo kebiasaan haid dia adalah 7 hari. Okay, 7 hari, apa yang saya faham, contohlah dia ada masa 7 hari. So dia pertama sekali dia haid 2 hari. Yang hari pertama, hari kedua datang haid. Lepas tu tiba-tiba hari ketiga, keempat tiba-tiba berhenti. Tapi kebiasaan dia 7 hari. Lepas tu masuk hari yang kelima, yang kelima tu dia datang balik. So saya nak tanya dalam konsep puasa dan juga okay, solat lah. Maksudnya tempoh berhenti itulah nak tanya. Apabila kita kita puasa pada tempoh berhenti. Okey, sebenarnya permasalahan tu ada disebut dalam muka surat. Nanti kita akan sampai kepada permasalahan tersebut. Kita ada muka surat berapa ha? Muka surat apa? 31. 31. Bukan. Bukan. Bukan 31, dah terkejap eh. Okey, 19. 19 tu. Okey, muka surat 19. Dia ada sebut pada muka surat 19. Permasalahan tu. Tapi kita sampai, kita sampai perbincangan tu kita akan bincang. Okey, nanti kita jawab lepas daripada ni eh. Lepas tu soalan ni kita jawab lepas daripada ni sebab kita lebih daripada pukul 10:30 dah, 4 minit dah. Kita masa kita rehat, kita kena rehat. Sister Jepung masa rehat kena rehat. Kan Perdana Menteri kita minatkan ke Jepung. Jadi Sister Jepung masa rehat dia kena tutup belaka apa sebab dia takut curi masa ketika bekerja. Okey. Boleh faham? Okey, masa rehat kita rehat. والله سبحانه وتعالى على وعلم صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.